Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana bersama-sama di dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terkini dan sentiasa baru, sila tekan butang subscribe, like dan share. Sila tekan butang notifikasi untuk mendapatkan berita terkini setiap hari. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini, kita akan mulakan berita terkini. Alamak, alamak, alamak. Apa sudah jadi? PAS tersalah pilih calon kini jadi perbualan hangat pengundi di Sungai Bakap. Akhirnya pas bakal kalah. Kalah teruk. Pas tersalah pilih calon. Kali ini memang salah pilih calon. Ah, kini jadi perbualan hangat pengundi di Sungai Bakap. Siapa yang mau undi calon yang salah? Siapa yang mau undi calon yang apa anda tahu buat apa apa kah atau calon yang tidak pandai buat kerja kah memanglah kalau calon yang dipilih itu salah cal calon memang sah kalah lah memang sah kalah ini bukan zaman barisan nasional amnu dulu tahu ini bukan zaman amnu dulu yang letak batu pun boleh menang ah ha, yang dulu letak tiang gol pun boleh menang zaman amnu kuat dulu Siapa saja calon UMNO mesti boleh menang. Ah ha, walaupun bukan 100% menang tapi boleh menang. Ini bukan zaman itu dah Zaman sekarang zaman sekarang kalau salah pilih calon ah ha, memang terimalah hakikat bahawa akan teruk lah nanti. Walaupun pengarah pilihan raya pas cuba untuk menutup kelemahan. Ah ha, ha, apa tu? Si Sanusi penatlah kali ni memang penatlah Penatlah orang-orang besar PAS untuk cuba menutup, berusaha menutup kelemahan calon PAS ini di Sungai Bakar Namun isu pendidikan yang dimiliki oleh calon berkenaan Terus menerus menjadi isu utama di kalangan penduduk di sini ha. Tangkap layar perbualan dalam kumpulan WhatsApp unit daerah mengundi atau UDM nah, Kalau di Sabah, pusat daerah mengundi Yang ini unit daerah mengundi UDM Pasar Sungai Duri tempat calon asal, tempat asal calon Perikatan Nasional itu iaitu Abidin Ismail kini tular di kalangan penduduk. Menurut petugas pilihan raya PH yang turun bertemu penduduk di Sungai Bakap, kebanyakan penduduk di sana bercakap soal kegagalan PN khasnya pas yang memilih calon yang tepat. Hmm. Ini memang tanda-tanda lah, tanda-tanda kekalahan teruk lah ni. Di mana-mana pun masyarakat dan pengundi Sungai Bakap bercakap, bersembang, di pejabat, di sekolah, di masjid, di kedai-kedai kopi, di mana-mana. Rata-rata bercakap, rata-rata membincangkan mengenai kegagalan PAS negeri dan PAS kawasan untuk memilih calon yang sesuai. Biarpun nampaknya sungguh bersungguh-sungguh Sanusi selaku pengarah pilihan raya PAS Pusat, untuk cuba menjustifikasikan pemilihan Abidin sebagai calon Namun suara-suara di belakang tabir sukar untuk ditahan Kata Muhammad Yahya iaitu pengarah komunikasi PH Perlis Yang sejak, sebula, se sejak sebelum penamaan calon sudah pun berada di Sungai Bakar Menurut perbualan kumpulan WhatsApp yang tular itu PAS kawasan telah pun mencadangkan agar setiausaha perhubungan PAS Pulau Pinang Izuri Ibrahim sebagai calon PN nah, telah pun mencadangkan uh, Izuri Ibrahim sebagai calon PN untuk pilihan raya kecil kali ini. Ia telah dipersetujui oleh PAS Pulau Pinang namun saja tiba-tiba apabila dibawa kepada Perikatan Nasional bersatu dan gerakan menolak pula calon PAS itu. Sebelum pilihan raya umum lalu, Keco di Pulau Pinang apabila PAS menghalang Presiden Gerakan Dominic Lau untuk cuba menyertai satu majlis PAS di negeri itu. Izuri dikatakan terlibat dalam insiden berkenaan. Semalam pengarah pilihan raya PAS, Datuk Sri Muhammad Sanusi Makdor pula berkata, pendidikan tidak menjadi faktor penting bagi menjadikan seorang pemimpin politik yang cemerlang. Pulau Taang, Pulau <laughs> Ta, ha, itu orang kedah kata kepada kawan-kawan. Saya bukan kata kepada Sanusi ya. Saya kata macam mana orang kedah punya bahasa Pulau Taang. Ah ha, itu kata kepada kawan, bukan kepada Sanusi. Ah ha, saya tidak setuju kalau Sanusi kata pendidikan tidak menjadi faktor penting. Itu zaman tok nenek dulu. Itu zaman dulu sudah limpas itu, sudah limpas, sudah lalu, sudah limpas dulu-dulu punya zaman. Sekarang pendidikan sangat penting. Saya terus terang, kalau ada calon di tempat saya yang tak ada pendidikan, saya tak mau undi. Saya akan undi orang yang bercalon yang berpendidikan, yang tahu mengurus, yang tahu macam mana pendidikan sekarang. Sebab akhirnya orang-orang yang berpendidikan yang dapat mengurus, mentakbir dengan baik. Kalau tidak... Tak payahlah ada sekolah... Tak payahlah ada sekolah... Baik kita duduk dekat rumah saja... Lepas itu tak payah pergi sekolah... Sebab semua boleh mengurus... Eh, mana boleh begitu... Sanusi... Bers Bersungguh-sungguh lah... Bersungguh-sungguh berkata demikian... Ketika beliau mengulas... Kelulusan Akademik Calon PAS... Di Sungai Bakap... Selepas diasak oleh para wartawan... Ha. Kalau wartawan tanya... Bagilah secara fakta... <laughs> <tik> Pas tidak meletakkan kelayakan akademik calonnya dalam biodata calon yang bertandik di sungai bakap oh. Ia telah menimbulkan tanda tanya pengundi apakah kelulusan akademik calon berkenaan Karena PH meletakkan calon yang mempunyai ijazah PHD <tik> Secara logiknya saya terus terang Secara logiknya saya akan pilih orang yang ada PHD Betul Satu memang dia bijak, kedua memang dia berkemampuan, ketiga memang dia pandai, keempat memang dia boleh memimpin. Ah ha, itu dah confirm sudah. Ah ha, dibandingkan dengan orang yang tak uh, takkanlah saya mau undi pula orang yang belum ada tiada pendidikan kan? Takkanlah saya undi orang yang langsung tiada pendidikan. Ha. Minta maaf kepada mereka yang tak ada pendidikan. Bukan maksud saya kamu. Tapi ini yang mau jadi calon. Ha. Jangan pula terasa yang tak ada pendidikan. Kita jangan terasa. Saya pun bukan tinggi mana pendidikan pun. Nah, Tapi saya tak terasa. Sebab saya tak mau jadi calon. Saya tidak mau jadi YB. Kalau mau jadi YB agak-agak lah. Ha. Yang kita cakap ni orang yang mau jadi YB. Agak-agak lah mau jadi calon. Kalau mau lawan orang PhD, saya rasa tak payahlah jadi calon. Kalau hanya SPMK, PMRK, PMR kah, memang tak payah. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Saya fikir begini sajalah. Ah, begini sajalah. Kita undilah orang yang boleh buat kerja, yang ada akademik, ada pendidikan, yang pandai, yang bijak. Ah, itu yang kita Undi kan? Betulkah? Kamu setuju katakan ya nah, Kalau tidak setuju Suka hati kau Hampalah Suka hampalah Ah, Okay So um, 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 um. Perikatan Nasional akan kalah Atau Pakatan Harapan akan kalah Secara logiknya Memang ini tanda-tanda kekalahan awal lah Tanda-tanda kekalahan awal Tanda-tanda kekalahan awal Kepada Perikatan Nasional Hmm jadi nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tinggalkan komen apa pendapat anda pula. Kita jumpa lagi. Uh, Malaysia kita punya. Cinta Malaysia aku. Kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye.